Mak on the way nak balik ke rumah Mak, iaitu di Kampung Berempau, Selah Penat Bukayuh, daripada Kanga ke rumah. Jadi sekarang waktu pada pukul 11 malam, suasana yang hening di sekitar pada laluan Kanga ke Barang Besar. Okey, sekarang kita akan lihat iaitu sekolah tempat Kak Syakira mengajar dan juga sekolah Mr. Au, iaitu Bos Airframe. Okey, jumpa lagi kita pada edisi yang seterusnya. Bye-bye.